Hari ini penghantaran pertama vaksin Pfizer BioNTech telah pun tiba dan mendarat di Malaysia sebanyak 312,390 dos. Ini adalah penghantaran yang pertama. Alhamdulillah, hari ini penghantaran pertama vaksin Pfizer BioNTech telah pun tiba dan mendarat di Malaysia sebanyak 312,390 dos. Ini adalah penghantaran yang pertama dan kita akan bakal menerima penghantaran yang kedua pada 26 hari bulan dan seterusnya setiap 2 minggu kita akan terima sampailah kita menerima keseluruhan tempahan kita daripada Pfizer. Ini untuk Pfizer sahaja. Ini belum lagi kita umumkan vaksin-vaksin lain. 27 hari bulan kita terima batch pertama daripada Sinovac. Itu adalah in bulk untuk kita bawa. Masih lagi sedang dinilai oleh NPRA. Tetapi hari ini ini merupakan satu hari yang bersejarah kerana vaksin sudah pun sampai dan kita bolehlah buat persediaan awal untuk memulakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Saya ingin juga mengumumkan di sini bahawa vaksin-vaksin yang telah pun sampai hari ini akan dihantar ke 16 lokasi pusat simpanan vaksin di seluruh negara. Dan vaksin juga telah dihantar melalui kenderaan darat daripada Singapura ke Johor. Dan vaksin akan tiba di Johor Bahru pada pukul 2 petang. Vaksin juga akan dihantar ke Pulau Pinang melalui pesawat. Dan vaksin ke Pulau Pinang akan tiba pada jam 6 petang. 2 petang di Johor, 6 petang di Pulau Pinang. Dan semua vaksin ini akan dihantar kepada 16 pusat simpanan vaksin seperti mana yang saya umumkan tadi. Dan saya juga nak umumkan bahawa kita telah buat keputusan untuk awalkan permulaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan di mana pada hari Rabu iaitu 24 hari bulan, Yang Mahkamah Perdana Menteri dan Yang Bahagia Tan Sri Nur Syam Abdullah untuk pengarah kesihatan akan menerima suntikan vaksin pertama di Klinik Kesihatan Putrajaya pada 24 hari bulan hari Rabu selepas mesyuarat Mahkamah Menteri. Ya. Setakat ini jumlah barisan hadapan yang telah berdaftar untuk menerima vaksin untuk fasa pertama adalah 271,802 orang. Ini yang telah daftar daripada sektor kesihatan dan juga sektor-sektor lain. 57.3% daripada jumlah tersebut adalah anggota perubatan dan kesihatan, 42.7% adalah anggota bukan kesihatan termasuk Angkatan Tentera Malaysia, polis, rela, penjara, kastam, jabatan kesihatan dan juga bomba dan pasukan bomba dan penyelamat. Itu adalah maklumat yang terkini yang boleh kita kongsi dengan media pada hari ini.